Okay guys, aku tunggu kawan aku dekat sini. Tapi kawan aku tak datang. Welcome to the Mega. Okay, sekarang ni ada air, aku haus. Air apa sedap eh? Tapi dia pakai duit yen guys. Sekejap. Ada lonceng. Ini betul pintu ke ni? Oi, Al. Siapa sana kumbang kau eh? Besar eh? Dia masuk. Eh, macam mana kau boleh terus kat depan ni? Aku tak jadi kau lah. Hello, welcome. Okay, jom. Oh, kawan tamu eh? Apa? Oh, jual barang magic ke? We'll be right back.
Okay guys, so kita ada bunga pier sini. So tiga sama-sama guys. So kita ada 1, 2, 3 dan 4. So 4. So ni kita ada bunga api. So kita ambil, kita letak sini. And then kita ada bunga api ni. Okay. So bunga api ni bila kita gosok sikit, dia berapi guys. Dia berapi guys. Yes. Okay, jadi bila kita ambil, kita cucuk dia dekat sini pula. Macam ni. Dia pun berapi guys. Wow. Okay, jadi sekarang ni guys, so kita ambil, kita cucuk macam ni. 3 dah berapi. And then kita ambil macam ni. 1, 2, 3. Lambat ni. Okay, mantap. Mamacita, we got that passion that's lasting long. Most mujeres fall in love with that Latin charm. One woman isn't enough, amigo. Siempre cogiendo más mujeres porque somos Latino. And we tougher than tough, calling your bluff, cause we lie, we cheat, we steal. We lie, we cheat, we steal. We don't care if you like us. Everybody wants to fight us. Hey, óyelo claro, we ain't the ones you wanna meet. Hay nada más caliente, we're too hot for you. Latino heat, chavito heat. We can't be weak, coming from the streets of the ghetto. At the end of the week, we get to keep your dinero. You're fast asleep when we sneak in your casa. Your life sucks when you're bankrupt and we laugh. You can't trust none of us, cause we Latin. We lie, we cheat, we steal. We lie, we cheat, we steal. Yo, it's Chavo, it's Eddie. Are you ready? No. Too many try to tell us what we already know. Feel the heat whenever we meet. Mira que pasa. If you're not cheating, you're not trying. Viva la raza. We lie, we cheat, we steal. We lie, we cheat, we steal. Mamacita, we got that passion that's lasting long. Most mujeres fall in love with that Latin charm. One woman isn't enough. Ambil nombor 9. So, kira lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, so ambil ni. Letak sini. Dan ni. Tutup. Boleh? Boleh. Okay, tapi sekarang ni aku nak kau buat sendiri lah. Tapi kejap. Tapi kalau aku tengok macam bodoh lah. Tak jadi meja lah. So aku akan tengok belakang. Okay, jap. Jangan pilih tu. So aku akan tengok belakang baru pilih. Okay, lepas tu kamera pergi. Boleh tunjuk kat table. Boleh. Tapi kau kena tiga dalam hati lah. Jangan tiga kotak. Okay, tiga kotak. Tiga? Kira kotak dah? Tiga dalam kotak. Okey. Dah. Dah. Okey, so sekarang ni aku tak ada idea kau pilih apa, betul? Okey. Tapi aku cuba cari kat kau sebab aku tengok belakang So jom kira sama-sama. Aku akan ambil dalam sampai aku stop lah, sampai aku stop lah. Aku cuba cari kat kau Okey. Okey. So sekarang ni aku rasa kat kau ada kat ni. And kad kau adalah dia color merah, betul? Okay, betul. And dia diamond, betul? Betul. So dia besar ke kecil? Ha? Dia besar ke kecil? Nombor. Dia besar ke kecil? Nombor. Sedang. 6 diamond nombor kau? Betul. Damn. Weh, macam mana kau buat ni? Tak tahu, setan.
sini.